si buon, quasi non va per domani a te, si buon, non mi illuminerai a me, che mi sono davanti a te. Cepat dulu lah, cepat dulu lah, kita lo, ada lipat. Oh, kenapa tanya begini ya? Ini lu jangan tahu, Vicky lah, ini. Wasai bitch. Wasai bitch. Nang lang dun tomoy wasai bitch. Wasai bitch bang boleh juhu, bitch bang boleh dem. Sini lah. Sini lah. Sama kita. Lipu, ekta mai kita dem lagi. Ekta mai kita dem lipu, lasi. Nang bawa video lagi. Break jagi pini video lagi. Geng. Mumbai ya, tuan celo. Tuan celo bang, tuan celo. Hai, itu tuh. Geng. Mumbai geng loh, teh. Don. Mumbai geng loh. Kau dah yang betul betul. Hey, silam tu kau dah nak putih ni kau ini mah. Nah, cok terong cok terong. Hahaha. Sesuatu. Cok cok terong. Ada sesuatu ya. Ada bye lah. Cok ini lagi. Kau punya apa? Pergi sama dia lagi. Cok mikir dulu. Guys. Ada Mumbai bye. Guys, Mumbai ni dia lagi. Fake. Mumbai ni gawat tiara. Ya pun ada mati. Tiara mati ya. Arjuno, Arjuno, hai tu ke? Hai tu ni Arjuno putih yang warna silapu. Kita nak warna. Oh, katakan apa nak cuy? Biar silapu. Subscriber dah fight ni ke nama lo. Boisa jagok ni ke? Boisa jagok dalam lap lo ni ke? Dalam lap lo. Ajar pun. Yang dalam lap lo. Tunggu cirong dulu. Station on bus kan sana ya. Mana mana ni. Naik pun. Bus. Jom pom perang ni. Jom tengok pom perang ah. Jangan cinta ni. Hey, bye. Ikeng belok dalam dah. Lele lah tim. Mana pilih ke? Ikeng belok tim. Perkis tu jalan ikeng belok pilih ke? Mana? Ada kisni bola menurutku. Kisni bola BTS bela bu. Abi BTS ke jasa ina. Dek mera. Ikeng, kes saya ni. Ye to, ye. Naya sali. But non depo, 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 depo. Semua dah tu mangkap kram bumbu. Tang nang bumbu. Aduh, beda tu. Nang dong itu nang mang tu. Eh ya lagi yang tu kan ni, yang tu pakai ni juga. Mana tu nak pakai? Hah? Lagi tu yang beach, wasai beach. Wasai beach. Yes. Lagi tu. Berapa? Hello. Berapa yang kau lo? 10 kilometer lo. King melok tempat ni. King melok mana ni? Yes. Arong itu nak lagi sama. Arong itu nak. Hari itu. Susu ni kau ni. Arong itu nak lagi nula arong itu nak ni. Alien bo, ini benar kan asing tu kan? Alien, deh, deh. Sisa no, hilis, sisa. Bila pun kan? Kya ya? China bo, deh, amlo bo. China lah, kya kya. Ini lo budal ya. Pretty kang hon.
bom lu ya di berhenti mesti bilang mana atas mana buruk bilang bilang pasai beach sini tu tak si sini sini aku malah tak pasai tamu di sini ni travel lah aku yang ni lah Handsome, Yes. Nampak lampau? Let's see. Jalan, orang kat sini, orang kat sana. Wait. Jangan lelang deh. Jalan, orang kat sana, orang kat sana. Sabu, Johong, Cetha. Nampak lampau dim lah hari. Johong, Cetha dim nampak lampau. Three, two, one, go. Ade, hai sab. Wah, kli lah, tak mesti loh. Ya, ya. Tak mesti tan lah hari tu. Oh. Sing bikai kini, muntidam dah.
Ning sama lo, kalau bilang cincok lo, lan kimi gini first time lah, kayak lang mah. Nanti hari. Number one nong si puri tu, lan kimi gini. Wow. Oh. Excess kau lah. Woo, paisa. Bisnis kau. Bisnis kau. Bisu, kabelin. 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 Kru. Kau tu, kau tu. Tu, please. Akhir lah. Kami nak ni, cari kamera dah lah. Nah, kami tak. Dah. Blok. Nak apa korang nak kelas tu? Oh, ni handal. Wo! Ni orang tak lebih. Ke? Ya. Ding ding. Pasal ni pun dia rewa. Oh, wei. Bye so. Enjoy, enjoy, enjoy. Live putih, last one hello. Live putih, last one hello. Em tu cho chơi thang xuống đây, anh cho đôi để tôi cho ra gì đây, đây mà, đã cho tay lên là bạn cà phê cà phê đến là như thế nào? Hector level, lê, test rồi bài, life, life, business nè, or cái gì vậy bài life, life, or cái gì, đây bài, wow, enjoy. Oh, paisa. Live me. Ek bhali par. Pidima pro khreddu lo ne ok chumur hude lo ne ek mithur pro ni pidima pu. Ay ya, dekh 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 tri chale. Chale. Itu da mura. Video mana? Minta di so YouTube channel subscribe apa? Subscribe mana? Let us, let us. Yok, cuma rude lo. Oh, bye. Oh, see lo. Non là sau video non chỉ chơi một phim thế cặp tay đi làm bằng sự của next target của beach Goa và lên beach me Andy Andy ha và ta lại em bật lên next target Goa lo yes next Goa Goa chỉ là sau video này bạn nào cũng Goa thì không buồn nó này cái súng này cái gì đâu vậy non sit third plan. Baik, dambo nong, dambo, dambelang, apa jenis beri? Dambelang, dambelang.
Baisa, baisa, baisa. Lamio, lamio, lamio. Sinil mio, ning samping lah. Ning samping lah. Let's go, dina. Ada ni putu kerana ni. To. Ada ini dulu ni saya. Oh, sadu no. Mana? Kami sini dia. Putu he. Lai flip cari berapa dim lakuk? Hai kelang lak. Hai kelang lak. Tata bye bye, tata bye bye, tata bye bye, tata. Oke, anda di sana. Hah? Oh, saya supili jok dulu, hantu lihat itu. Lihat jok dulu. Ini saat. Lai lai. Silas, go. Tengoklah, saya dah buat. Hari ni room, hot masa ya. Aku pun lobby, masa garis. Hey, kya Hindi ya? Kya Hindi? Karbim Hai. Karbim Hai, Karbim. Ya, kong. Ang Ang. Nanti tambah belum? Nanti tambah belum. Lag channel. Lag lepas. Nanggap dulu. Tambah deh, tambah, tambah. We will go home. We will come to next time. We will come to next time. Next time. Next time. Next time. Dumb, right? Dumb. Pini video bang, an pading lalu lah si, an sing Tony Kokpo, lang me lang luta dia popo si ning kithelu, kaduk kwe pata ding kithelu dia popo si. Tang teh, mau next video lagi dong senang. Sing di kai kini, munti dam nang ta. Biru lebu cici apa? Hello bing le do si ta. Gang, gang, gang.